Oke, bayangin udah pukul 10 di menit. Kemudian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Oke, mulai-mulai kita Waalaikumsalam. ke semak dulu ya. Yang tukar unit, cikgu dah bincang hari itu. So, hari ini cikgu mula dengan muka surat berapa ni? 80. Okey, nombor satu, cikgu dah tunjuk hari itu. 1950 kan 1950 gram 2280 gram semak eh kalau betul lah tanda raya lah. Kalau salah kamu pangkang, kamu tulis jawapan betul kat tepi dia, nanti siasat kenapa kamu salah. Nombor 3 1320 1320 gram. Nombor 4 3875 3875. Okey, kalau betul right, yang malu-malu. Nombor 5 1 kg 155 gram. Ulang balik, 1 kilogram, 155 gram. Nombor 6, 2 kg, 450 gram. Okey. Okay, nombor 6, 2 kg, 450 gram. Nombor 7, 1.808. 1.808. 8 gram. Okay. Nombor 8. 2650 gram. Okay. Nombor 8. 2650 gram. Nombor 9. 1815 gram. 1815 gram. Okay, nombor 10, 3 kilogram, 820 gram. Okay, 3 kilogram, 820 gram. Nombor 11, 1207. 1207 gram. Yang terakhir 4 kilogram 50 gram. Okey, baik, yang ada 11 orang, 10 orang ni, ada yang betul semua tak? Betul 80. Aras betul semua, Aras? Tak, cikgu. Apa pasal tak? Apa? Betul semua tak? Betul. Okey, Azim berumur Pak Azim, kita orang dah semak muka surat berapa tadi? 80. Okey, seterusnya muka surat 81. Ini salah-salah sikit. Okey, muka surat 81. Ini 81. Tolak. Okey. Kes dia 81. Are you ready? Okay, baik, eh? Nombor 1 berapa? Tolak eh? Kena tunjuk ke? Dah 45 800 1800. Dia nak jawapan dalam gram. 1800 tolak 70 gram. Ya, 70 gram. Yalah, 0.07 gram. Tolak 37. So, jawapan dia 1730. 1730 gram. Kalau betul. Kalau betul, kasih. Right lah.
Kalau salah, si Pangkala. Oke, boleh? Sudah ya? Kalau kosong. Kamar. Hah? Kalau kosong. Apa dia? Kalau kosong. Apa yang kosong? Kalau tak ada jawapan. Tak ada jawapan? Kenapa pula tak ada jawapan? Kita suruh buat. Kalau tak ada jawapan, okey, kamu tulis dulu kat atas tu. Okey, tulis kecil. Nanti kemudian kamu kira. Okey, baik. Nombor 2, 1, 7, 0, 0, 1,700. Ini kan minggu lepas dah cikgu bagi. Kan cikgu buat online tambah hari Selasa. Hari Kamis kan satu masa cikgu suruh buat yang ni. Tak dapat maklumat ke? Okey, baik. Nombor 2, 1,700. Nombor 3, 1,450. 1,450 gram. Nombor 4, 50 gram. Nombor 5, 1 kg. 450 gram. 1 kilogram, 450 gram. Nombor 6, 1 kg. 315 gram. Okay, nombor 6, 1 kilogram, 315 gram. Nombor 7, 330 gram. 330 grams. 7, 330 gram. Nombor 8, 2, 6, 7, 5 gram. 2,675 gram. Okay, nombor 9, 1 kilogram. 980 gram. 1 kg, 980 g. Nombor 10, 3 kg, 952. Ni tolak dua kali, hati-hatilah. Kena tolak satu-satu eh, cikgu ingat hari tu. Nombor 10, 3 kilogram, 952 gram. Nombor 11, 2,594 gram. 2,594 gram. Nombor 12, 1 kilogram, 840 gram. Nombor 12, 1 kilo, 840 gram. Okey, ada yang betul semua? Tak ada cikgu, ni mesti ramai yang tak buat ni. Kalau yang tak buat bukan cikgu yang tak pandai, kamu yang tak pandai nanti. Okey, kalau kamu tak cuba macam mana kamu nak tahu ni. Okey, seterusnya buku surat 82. 82 ni semalam kan cikgu suruh? Ha. Jangan kata, tak tahu pun cikgu. Ha, tak tahu. Okey, ni darab. Sama je. Okey, macam cikgu terangkan sebelum ni. Okey, sebelum ni kamu dah belajar panjang. Okey, dalam pelajaran kita belajar tukar unit, tambah, tolak, darab, bahagi. Sama juga dengan jisim. Mula-mula kita belajar tukar unit. Cikgu dah cakap dalam panjang ada 4 unit. Dalam jisim 2 saja. So, lagi mudah cikgu cakap. Okey. Okey, seterusnya. Okey, semalam cikgu bagi yang darab. Okey, cikgu tunjuk nombor 1. Okey. Okey, kalau darab. Okey, nombor perpecahan. Macam mana? Kita tukarlah kepada puluhan. Ataupun mula-mula kita tukar dulu kepada pecahan tak wajar. Okey, nombor dia 5, darab 1, 1 per 2. Kalau kamu, okey, kalau kamu memang cakap matematik, 1 per 2 tu setengah, cikgu. Ha, 1 per 2 tu setengah. So, 5 darab 1 setengah. 1.5. Mana cikgu dapat 1.5 tu? 1, 1 per 2 tu 1 setengah. Darab 5. Okay. 5 kali 5, 25. 2. 1 kali 5, 5. 7.5.
7.5 kg. Dia nak jawapan. Ah, cikgu cakap hati-hati. Dia nak jawapan dalam gram. So, 7.5 darab 1000. Kenapa pula cikgu darab 1000? Cikgu lah, kilogram nak tukar kepada gram, kita darablah 1000. Okay, kalau darab 1000, apa cikgu cakap? Cikgu cakap, kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan cikgu. Ha, gerak berapa? 3 cikgu. Kenapa 3 cikgu? 1000 ada 3 kosong. 1, 2, 3. So ada 2 bakul kosong. Bakul kosong, kita isi kosong. So berapa jawapan dia cikgu? 7,500 gram. Nampak kan? Titik dekat ujung. Titik dekat ujung kita tak payah tulis lah jawapan dia cikgu. Haa, betul. So 7,500 gram. Lah senangnya cikgu. Haa. Okey, kalau kamu tak tahu katakan 1/2 tu 1.5 gram. Okey, mula-mula cikgu cakap apa? Tukar dulu kepada pecahan tak wajar. 1 darab 2, 2, 2 tambah 1, 3. 3 per 2, 3 per 2 maksudnya 3 bahagi 2 cikgu. Haa, 3 bahagi 2, dapat 1 cikgu. Okey, baki 1. Kalau baki 1, tambah kosong cikgu. Betul. So 10 bagi 2, 5 cikgu. Ha. So 1.5. Itu tak pasal cikgu kata kamu boleh ingat dulu yang apa kamu belajar sebelum ni. Setengah tu, 4.5. Okey. Okey, nampak eh? Dah nombor 1. Nombor 2. Ah, nombor 2 dah nombor perpuluhan cikgu. Ha. So terus darab 1.02, darab 3. 2 darab 3, 6. 0 darab 3, 0. 1 darab 3, 3. Okay, ni jawapan dalam kg lah cikgu. Dia nak jawapan dalam g. Betul. Cikgu, nanti cikgu hantar ke apa ni yang cikgu ikut ni? Ah, kenapa aku nak tukar? Kenapa nak tukar? Tanya je. Ah, ada. InsyaAllah kalau tak ada masalah rakaman lah. Okay, kita dapat 3.02 kilogram. So, kilogram. Dia nak jawapan dalam gram cikgu. Ha, so darab 1000. Kalau panjang, kamu kena fikir dulu. Ni nak tukar apa km kepada m, berapa darab ni? Nak tukar sentimeter kepada meter, darab berapa ni? Ha, tapi kalau kilogram dengan gram, 1000 je. So, kalau 1000, kita gerak je lah titik dia tu. 1, 2, 3. Ada 1 bakul kosong tu. Ha, bakul kosong, kita tulis kosong. So, titik dari dekat ujung. Titik dekat ujung, kita kasi lupakan je tu. So, dapatlah jawapan. 3060. Okay. Gram 3060. Gram. Okay, nombor 3. Nombor 3, 1, 4. Eh. Ni apa ni? D, sorry. Nombor 3, sorry. Mana pemadam? Okay, nombor 3. Nombor 3, 5 kilogram, 200 gram. Loh, mana cikgu buat tu? Okey, baik. Okey, tengok lah. 1.3. Ingat lah, bila nak darab, nombor yang banyak, letak kat atas. 1.3 tu ada 2 digit. 4, 1 digit. So, 4 letak kat bawah. 3 kali 4, 12. Tahu lah cikgu. Yeah. 1 darab 4, 4. 4 tambah 1, 5. So, 5.2. Okey, 5 jadi 5 kg ni. 2.2. 2.2 darab 1000. So, tu pasal cikgu dapat 200 gram. Okey. Okey, jangan buang masa. Kita nak cepat. Kita nak belajar bahagi sekejap lagi. Nombor 4, 3 kg. 200 gram. Nombor 5, 6, 1, 9, 2 gram. Nombor 5, 6, 1, 9, 2 gram. Nombor 6, 16,000, 100 gram. Okey, kalau kamu tengok soalan dia, nombor dia pusing-pusing nombor tu je. Pecahan, perpuluhan, nombor bulat. Okey, ni nombor pecahan. So, nombor pecahan tukarlah kepada nombor pecahan tak wajar. Kemudian tukar kepada nombor perpuluhan. Kemudian darablah dengan 7. Kemudian darab 1000.
nak tukar kepada gram. Dapatlah 16,100. Nombor 7. 27,000. 27,000. Banyaknya cikgu. 468. 27,000 mana banyak dah jah 5. Kan kita dah belajar sampai nombor 1 juta. Okey, 27,468 gram. Nombor 8, 47,500. 47,500. Nombor 9. 22,500. 22,500. 22,500. Number 10. Last lah ni. Last. Okay, siapa nak? Siapa yang buat? Ha, cepat. Siapa buat jangan lupa belanja KFC. Aina buat Aina. Ayuh, kita orang pun cikgu tak tahu. Buat cikgu. Buat. Ha, Azim dapat berapa Azim? 10 kg 465 g. Okay, selamat salah. 47 kg 219 g. Okey, Arah juga betul. 47 kg 219 gram. Cikgu cakap yang dapat KFC orang yang mula-mula jawab ke? So Hazim dah jawab salah, tak ada chance lah Arah sebab dapat. Betul lah. Okey, dah siap? Dah pandai buat darab? Dah pandai buat darab apa? G-SIM. Arah cikgu mute kau punya mic. Bising, kukit. Okey, seterusnya. Hari ni kita belajar bahagi. Okey, buka buku teks dulu. Takkan tiba-tiba nak buat. Buka buku teks, muka surat. Page 197. 197. Okey. Cantik masa 10.20, cikgu ajar dalam 15 minit, 10 minit je tu. Kamu ada lagi 25 minit nak buat, nak siapkan eh. Okey, tengok eh. Contoh yang pertama, semua sudah buka buku teks. 197. Tu tak ada eh. Benar Abang Long Fadil tak masuk eh. Tidur je hujan-hujan ni. Ada kan? Tak ada. Wan, Syafiq, Noor Asyikin, Aisyah. Aisyah kenapa ada dua Aisyah? Berapa tadi? 197. Kau tanya apa? Eh, ada lah Fadil. Sorry. Tak perasan lah. Okay, Fadil ada. Jufri, Hazim, Haras, Safwan, Najib. Murid baru eh? Dofi, Aina, Adam, Adul Qayyum, Adul Aziz. Baik. Qayyum dengan Aziz ni tadi macam tak perasan je baru masuk ni. Dengan Adam ni. Okey baik. Jangan buang masa. 197. Ha, 197 betul lah. Kita tengok contoh pertama. Hitung jisim satu bar coklat. Okey, diberi apa? Diberi 7 bar coklat. Berat dia 0.35 kilogram. Dia suruh kira 1 bar. So kalau nak kira 1 bar, kita kena bahagilah. Jisim 7 bar bahagi 7. Dapatlah jisim 1 bar. So 0.35 bahagi 7. Okey, buat bahagi bentuk lazim macam biasa. Tengok sini. Okey, kosong bagi 7, kosong. Okey, kosong, betul. So, kosong tolak kosong, kosong. Okey, kemudian 3. 3 pun tak boleh bahagi kosong. 3 pun tak boleh bagi 7, cikgu. So, dia tulis 3, kosong. Okey, so nombor sekarang jadi 35. So, 35 bagi 7, 5, cikgu. Okey, bagus. So, 5 darab 7, 35. So, jawapan akhir dia sifar, perpuluhan sifar. 5 kilogram. Dia nak jawapan pun dalam kilogram dah. Siap. Senang cikgu terus nak jawapan. Sebab kalau kamu dah pandai sifir 5, sifir 7,
5 darab 7 kan 35. Ah, tu kalau sifir 7, 35. Sekarang ni jawapan dia sifar perpuluhan 7, sifar perpuluhan 35. Itu pasal dia jadi nombor dia sifar perpuluhan sifar 5. Okey, tengok soalan nombor 2. Soalan nombor 2. Okey, 15.33 kg bahagi 18. Okey, kalau soalan macam ni, macam mana kita nak buat cikgu? Mana kita ingat sifir 18? Memang kamu tak ingat sifir 18. Kan cikgu pernah ajar, buatlah sifir 18. Okey, macam mana kita nak buat sifir 2 digit? Kan cikgu ajar, mula-mula buat sifir 1. Sebelah dia tulis sifir 8. Ujung dia baru buat sifir 18. Okey, kamu tulislah. Sifir 1, takkanlah tak tahu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cikgu buat sampai 6 je. Tak muat. Okey, muat. 7, 8, 9. 8, 16, 24, 32, 40, 4, 8, 5, 6, 6, 4, 9, 6. Okey, kemudian yang sa ambil dari 8, yang puluh ambil dari sifir 1. Okey, 18. Sa dia berapa? 6, 6. 1 tambah 2, 30, 6. 50, 4. Ha, ni cikgu tunjuk macam mana nak buat sifir 18. 2, sa dia 2. Puluh dia 4 tambah 3, 7. 0, 90. 8, 1, 2, 8. 6, 1, 3, 6. 4, 1, 4, 4, 6, 1, 8, bukan 96 ni, 9 kali 8, 72, sorry. Okey, 2, 9 tambah 7, 6, 1, 6, 2, okey, tengok, dah buat sifir 18, senanglah kita nak bagi. Okey, 1 bagi 18 tak boleh. 12 bagi 18 pun tak boleh. So, 123. Tengok mana sifir. 123. Oh, 100. Kita pakai nombor 108 ni. Ha, 108 tadi. Okey. Cikgu buat pun salah ni cikgu. Ha, okey. 108. So, dapat 6. Betul ke 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, 123 tolak 108. Dapat 15. Lepas tu turun 3. 153. Haa ni pula pakai 144. 144 nombor apa cikgu? Nombor 8. Okey, tolak dapat 9. 9 turun 0. Haa ni ada 90 tadi cikgu. Haa nombor 5. So dapatlah jawapan dia sifar perpuluhan 685. Sifar perpuluhan 685 kilogram. Dia nak jawapan tengok kat atas. Gram. Haa kena. Kena tukar kepada gram. Senang ni kan? Darab 1000. Ha, tengok dia buat kat bawah. Darab 1000. So dapatlah 685 gram. Boleh? Ha, dia bagi 2 digit. Kerja kita banyak sikit lah. Mula-mula kita kenalah buat sifir 2 digit itu. Bila nak buat sifir tu hati-hati eh. Tengok macam cikgu buat tadi. Ha, ada salah satu tu. Cikgu tulis 128 tadi. Okey. Okey, nombor 3. Ah, nombor 3 apa tu? Nombor pecahan. Kalau nombor pecahan nak buat apa cikgu? Tukar dulu jawapan dia kepada nombor perpuluhan. Bila dia tukar, cikgu dah cakap tadi cikgu, setengah kan sifar perpuluhan 5. Ha, betul. So, nombor tu dah jadi 16.5. Lah, senang cikgu. Ha. 16.5. Bagi 10. Tak payah buat bentuk lazim lah cikgu. Betul. Bagi 10. Kita gerak je titik perpuluhan. 16.5. Ha, jadilah 1.65. Nampak tak? 1.65. Dia nak jawapan dalam gram. So, daratlah 1000. So, dapatlah 1650. Tengok. Tak payah kira panjang-panjang. Cikgu congak je. 16, 1 per 2. So, jadi 16.5. 16.5 bagi 10. Dapat 1.65. 1.65.
gram, kilogram. So dia nak jawapan dalam gram. Dapatlah 1650. Nampak tak? Easy kan? Okay, tengok contoh 4. Apa benda pula ni? Susah sangat. Okay, tengok contoh 4. Boleh ke? Boleh kan? Awal lagi. Tak penat lagi. Hujan pun. Okay, baik. 100 biji makarun. Apa benda makarun tu? Berjisim 1/1/2 kg. Ha, tengok. Asyik-asyik satu, apa? Asyik-asyik 1/2 kg je. Dia nak bagi senang kerja je kan? Okay, hitung jisim dalam gram bagi sebiji makarun. 1/1/2. So, 1.5 bagi 100. Boleh congak je terus kan? 1.5 bagi 100. Dapat. Nampak? Nampak? Okey. Aku tunjuk sini ya. 1.5 bagi 100. Bagi 100, 100 ada 20 cikgu. Haa, 20. So, kita gerak titik sub, sub. So, jawapan dia? Sifar, perpuluhan sifar 1.5. Kg. Dia nak jawapan dalam G. So, sifar perpuluhan 0.015. Kita darab balik dengan 1000. Lah, tadi bagi 100. Sekarang darab 1000. Ya, sebab kilogram nak tukar kepada gram. Darab 1000. Nak buat macam mana? Okay, so geraklah 3. 1, 2, 3. Dapatlah 15 gram. Nampak tak? Matematik memang macam tu. Pusing. Akhirnya dapat jawapan. Tak payah kamu takut saja nak buat. Okay, tengok nombor 5. Macam senang je. 1.4 kilogram. Bagi 1000. Nampak tak? 1.4 kg bahagi 1000. Kemudian dia nak jawapan dalam gram. Nampak tak apa yang cikgu nampak? Boleh-boleh bahagi 1000. Nanti kita nak darab 1000. Kenapa kita nak darab 1000 cikgu? Dia nak jawapan dalam G. So 1.4 kg bahagi 1000. Darab 1000 jawapannya adalah sama 1.4 gram. Faham? Boleh? Boleh kan? Nampak kan soalan ini? Boleh-boleh dibagi, soalan dia bagi 1000. Okey, 1.4 kg bagi 1000. Kemudian dia nak jawapan dia dalam gram. So, kita nak tukar kepada gram, kita darab 1000 balik. So, dapatlah 1.4 g. Okey? Okey, jangan membebe banyak sangat. Okey, buka kreativiti. Kita cuba buat. Kita cubalah buat 3-4 soalan. Kalau mudah pandai, boleh buat sendiri. Okey, tengok soalan nombor 1. Soalan nombor 1. 1/1/2 bahagi 2. Dapat berapa je tu? Cuba bagi. 1.5 bahagi 2. Kemudian darab 1000. Kenapa darab 1000 je tu? Dah kg nak tukar G. Berapa puluh kali dah cikgu cakap kan? Okey, cuba. Cepat. Siapa dapat jawapan bagi terus. Cepat, siapa dapat jawapan bagi terus jawapan. Nanti cikgu hantar gambar ke IC. Tak nak lah. Cikgu bagi gambar je. Okey lah tu. Okey, nak pergi. Cepat Fadil. Dapat apa Fadil? Satu perpuluhan lima bahagi dua. Kalau ada baki, tambah je kosong eh. Jangan tinggal baki. Siapa tentuk mic tu? Kruk tu. Kayum nak berjawab kan Kayum? Cuba Kayum. Hello. 7/2 = 14 bagi 1. Turun kosong. So sifar 0.75 kilogram. So dapat apa jawapan dia? Hello. Ada yang nak bagi jawapan? Sifar 0.75 darab 1000. Hmm.
75 gram. Berapa gayung ulang lek? 75 gram. 75 gram. Salah. Tu kau baru darat 100. Kau kena darat 1000. Ah, Luffy, berapa Luffy? 7500. Woi, terlebih tu. Tu kau darat 10000. Okey, perempuan nak cuba jawab. Siapa? Asyikin? 75000. Lagi banyak tu. 750. Ah, 750. Tengok tu. Ha. Dia darat 1000. Kita alih titik dia. 3 dan 4. 1, 2, 3. Ada satu bakul kosong. Isi kosong. So, jawapan dia 750. Okey, cuba nombor 2. Cuba nombor 2. 1 pulang kosong 6 kg bahagi 3. Dia nak jawapan dalam gram. Cuba. Okey, 1 bagi 3 tak boleh. So kita baca 10, 10 bagi 3, 3 bagi 1 turun 2. 12 bagi 3 dapat 4. Tak ada bagi turun 6. 6 bagi 3 dapat 2. So habis. Okey, lepas tu 3, 4, 2. Dia nak jawapan dalam gram. So, darab 1000. Okey, siapa nak jawapan? Ha, jawapan darab ke depan tu. Tolong darab je. Tolong darab 1000. 342. Okey, bagus. Ramai jawab. Dah pandai lah tu. 342 gram. Okey, baik. Cuba 2 digit ada tak? Alah, 2 digit ada satu je. Cikgu nak kamu yang buat. Okey, baik. Cuba nombor 3 lah. 7.02 bahagi 5. Ah, dia nak jawapan passion macam ni. 7.02 bahagi 5. Tujuh bagi 5, 41, 20, dapat 4, 2, 0, 20, 4. So, 1, 4, 0, 4. Ah, berapa tu? Siapa nak cuba? Jawapan dah cukup tulis. Cuma transfer je. Jawapan dia 1.40. 1.40. Okey, so KG ni berapa tu? KG dia nombor bulat. Nombor sebelum titik puluhan. Berapa nombor sebelum titik puluhan? Yang cukup bulat tu, berapa nombor dia? Satu. Yang nombor grand dia, nombor grand dia nombor selepas titik puluhan. Berapa? 404. Betul. 404 gram. Dah siap nombor 3. Cuba nombor 4. Last. Soalan dia pada 10. So kamu ada 6 soalan buat sini. Okay, cuba buat 10, 3 per 5. Bagi 4. 3 per 5 tu berapa dia punya nombor perpuluhan? Kamu tak payah tukar kepada pecahan tak wajar. 3 bagi 5 je kamu kira. So nanti pecahan ni 10 perpuluhan mah berapa-berapa tu. Kira okay, 3 bagi 5 dapat berapa? Cikgu contoh kat bawah ni. 3 bagi 5. Tambah titik, tambah kosong. Okey. 30 bagi 5. Dapat 6 tu. So nombor dia
10.6 bahagi 4. Ha, cuba. 10.6 bahagi 4. 10 bahagi 4 berapa? 2 je guru. Ha, pandai. So, 10 tolak 8, 2. So, 26. 26 bagi 4. Kalau tak ada nombor tepat, nombor yang terhampir. Berapa nombor terhampir? 24 je guru. Ha-ha. Berapa cipi 4 dapat 24? 7 kali 4, 28. 6 je guru. Ha, 6. So, 26 tolak 24. 2. Dua cikgu. Ha, kalau ada baki, Cikgu Najib cakap apa? Tambah kosong. Ha, kalau tambah kosong ke atas, tambah kosong dekat bawah. So nombor dia dah jadi 20. So 20 bagi 4 dapat 5. Ha, dah dapat dah habis satu. So berapa jawapan dia? Ah, Aina, Aina, jawab Aina. Aina tangkap tangan tu. Okey, berapa kg, berapa gram, Aina? Hello. 2 kg. Okey, betul. Gram dia? 6500. Ah, salah. 6500 salah. Eh, suara Aras yang jawab tu. Ada Aras kau. Eh, saya lah. Jangan jawab. Fazil lah. Kalau kau jawab 6, 5. Azil lah. Saya tengok pun. Eh, itulah pasal kau tak off mic. Kau tak off mic. Cikgu nampak kau. Okay, siapa jawab 6? Siapa jawab? Okay, okay. Siapa jawab 6, 5, 0, 0, 0 tadi salah. 2 kg okay. Betul. Yang gram tu berapa? Ah, 65 salah Aina, sorry. 650. Ah, 650 betul. Asyik baik ada kayung. Okey ha. Oh, okey. Sifar 65. Kalau darat 1000, ha? 650 lah. Okay, so jawapan akhir dia 2 kg. 2 kg 650 gram. Ui, comot je punya whiteboard. Padam, padam, padam. Ah, Aisyah nak bangkat tangan dah. Nak jawab apa Aisyah? Okey, so nombor 5, 6, 7, 8, 9, 10, sila kira sendiri. Okey, bye, jumpa lagi. Hari. Kau tahu tak bila sekolah? Tak tahu, sekolah depan kot. Depan. Okey, bye. Jumpa cikgu. Okey, ni nak nampak ni? Dah lah. Alah, nak jumpa depan-depan. Oh, nak jumpa depan-depan. Okey, okey, okey. Bye. Bye. Buat kerja tu. Jangan tak buat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. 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 B